Kejap geng. Yang mana tak cukup nafas, tak ada stamina tu, jangan gatai-gatai nak pergi tempat ni ya. Awak ni udah sebarang mampu nak menaiknya. Geng, korang tengoklah jalan-jalan ni. Turun memang padu setengah jam. Bila nak naik geng, alamak, setengah mati yo. Okay geng, korang layan dulu lah. Sementara aku nak naik. Tu tempoh suruh aku pegang video kejap. Layan lah yuk. Okay, teruskan tonton ya. Kalau sebab sudah dipakai bang, sebab kalau geng, kalau kali Mat, tukar. Tukar orang depan. Tukar orang jalan. Sekali lagi ya. Tidak bisa.